dato dan salam Malaysia Madani senja senja merona menyimpan rasa hati terpaut sejak pertama raja berdaulat payung negara tonggak perpaduan seluruh bangsa terima kasih tuan speaker kerana memberi izin dan peluang kepada saya untuk turut serta mengambil bahagian dalam perbahasan usul menyunjung kasih titah ucapan ke bawah duli yang maha mulia Seri Paduka Baginda yang dipertuan agung sependa pembukaan penggal ke-5 Parlimen ke-15. Ampun tuanku dengan penuh rasa takzim patik bangun menjunjung kasih atas setiap peringatan, nasihat dan amanat tuanku yang cukup jelas serta menjadi pedoman berharga kepada patik sekalian dalam melaksanakan amanah dan tanggungjawab demi kesejahteraan rakyat dan kemakmuran negara di bawah naungan tuanku. Tuan Speaker, titah jawapan tuanku tempoh hari kereta ringkas. Namun intipatinya tetap padat dan syarat dengan peringkatan yang perlu diambil serius. Titah tuanku bukan hanya sekadar ucapan pembukaan tetapi merupakan satu isyarat amaran agar kerajaan dan seluruh ahli dewan terus melaksanakan tanggungjawab dengan penuh integriti, telus dan sentiasa mengutamakan kepentingan rakyat. Tuan Speaker, perhagaan wajah diberikan. Tapi boleh sikit tak tapi? Baru ni sekejap-sekejap. Ah, sekejap. tak boleh dah? Belum habis intro. Yo, okey, okey, okey. Penghargaan wajar diberikan buat kerajaan kerana berjaya mencatatkan pertumbuhan ekonomi yang positif dengan kadar pengangguran inflasi dan kemiskinan yang kekal rendah. Begitu juga dengan kejayaan pengukuhan nilai ringgit yang pencecah paras tertinggi dalam tempoh tujuh tahun ini berbanding dolar Amerika Syarikat. Pengukuhan ini menunjukkan bahawa dasar tata kelola yang dilaksanakan oleh kerajaan sedang berada pada landasan yang tempat. Hal ini termasuklah pengekalan dasar semalaman dan juga pendekatan dasar monitor yang cukup mantap. Selain itu yang lebih mustahaknya kita perlu memperakui bahawa keadaan ini tidak akan datang bergolek tanpa kestabilan politik yang berjaya diwujudkan dan dikekalkan pada masa ini. Menerusi kestabilan politik inilah keyakinan pada pelabur dapat ditingkatkan untuk memilih Malaysia sebagai destinasi pelaburan yang kukuh, mampan dan boleh dipercayai. Oleh itu, sebarang tindakan atau polemik politik ulangan yang boleh menggugat kestabilan ini. Wajar kita tangani secara bertanggungjawab demi memastikan kemakmuran negara dan kepentingan rakyat terus dipelihara. Jagalah keharmonian antara semua parti-parti politik dalam kerajaan perpaduan hari ini. Semua ada pendapat, semua ada pandangan. Namun, hati dan perasaan mesti harus dijaga. Okey, apa dia? Ulangan. Ni tampil. Sebut bergadar-gadar cakap berlaku dengan titah Sri Paduka Baginda Sultan Agong. Majlis Raja-Raja Melayu ni maksudnya. Sultan-Sultan bertitah, Raja-Raja Melayu bertitah. Tapi diperoleh Raja Perlis tuanku minta jaga negeri ni, bantu rakyat jangan bergaduh, jangan berkelahi. Tapi di Perlis ni berkelahi, bergaduh. Yang jadi masalahnya, kalau bergaduh Pakatan Harapan, Kerajaan Perpaduan dengan PN tak jadi masalah. Tapi ni bergaduh sesama mereka sendiri. Maksudnya, PAS bergaduh dengan PAS, PN bergaduh dengan PN. Apa pandangan daripada sahabat uh... saya daripada Tampin? Terima kasih. Terima kasih. Saya memang suka dia bergaduh. Insya-Allah masyarakat boleh menilai dan akhirnya kerajaan perpaduan pada hari ini akan kekal selamanya insya-Allah. Speaker, titah tuanku mengenai rasuah bukan hanya sekadar peringatan kosong tetapi satu perintah moral kerana selagi rasuah bakat umbi. Selagi itulah usaha membina negara akan terbantut dan kepercayaan rakyat akan terus hakis. Apabila tuanku menyatakan bahawa perasuah akan diburu sampai jumpa dan pengkhianat negara termasuklah mereka-mereka yang menyalahgunakan kuasa, menyeleweng dan awam serta melindungi perasuah. Maka mesej tuanku cukup jelas bahawa tiada mana-mana individu yang kebal dan tiada sesiapa yang terkecuali. Termasuklah kita semua yang berada dalam Dewan ini. Justeru itu, titah tuanku harus disambut dan diterjemahkan kepada tindakan yang nyata bagi memelihara integriti negara dan menjunjung kedaulatan undang-undang negara. Pihak berkuasa dan jenis kaitan telah terus melipat gandakan usaha tanpa pilih kasih, campur tangan politik dan kompromi dan supaya prinsip keadilan dapat ditegakkan dan ke keyakinan rakyat dapat dipukulkan pemberi rasuah dan tokek-tokek besar yang yang melanggar integriti juga hendaklah diburu dan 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 didakwa dan tidak kira siapa pun mereka apa ideologi politik mereka apa yang dia makan dan lain-lain lagi tuan speaker mengenai MA63 MA63 merupakan asas pembentukan Malaysia yang telah menyatukan tanah Melayu Sabah dan Sarawak secara peribadi saya menyokong segala tuntutan MA63. Saya juga yakin bahawa rakan-rakan di Semenanjung juga bersetuju dengan saya. Namun, pada masa yang sama, kita perlu saling menjaga dan menghormati hak negeri-negeri lain di Semenanjung Malaysia yang dahulu adalah Persekutuan Tanah Melayu. Setiap pertuturan hendaklah berhati-hati sebagaimana yang telah dinasihatkan oleh tuanku supaya tidak terlihat seperti menghasut sehingga mewujudkan ketegangan. Marilah kembali kepada niat asal pembentukan Malaysia kerana kepentingan negara secara bersama lebih utama. Tuan Speaker, isu UAC yang sudah lama menyepi dan secara tiba-tiba muncul kembali. Hendaklah dibincangkan dengan berfakta dan berperlembagaan. Titah tuanku cukup jelas. Jika hendak buat sistem pendidikan baru, ia mesti dibuat selari dengan dasar pendidikan kebangsaan. Dan bahasa Melayu mesti menjadi bahasa utama kerana ia adalah bahasa kebangsaan. Ingin saya tegaskan bahawa mempelajari, menjulang dan mempertabatkan bahasa Melayu bukanlah isu perkauman tetapi adalah isu kenegaraan yang wajib kita pertahankan. Biarlah PMX, Jemaah Menteri, dapat selesaikan kemelut ini demi kepentingan kita semua. Sebenarnya PMX sentiasa menghormati pandangan setiap parti dalam kerajaan perbandaran. Insya-Allah kemelut ini akan diselesaikan. Kita sabarlah sama-sama. Uh, Tuan Speaker, kebebasan media merupakan tunjang utama kepada amalan demokrasi. Namun, kebebasan tersebut tidak bermaksud ianya kebal daripada perlembagaan. Isu melibatkan bekas wartawan perlu dilihat bukan sahaja atas nama kebebasan bersuara Tetapi juga perlu dilihat dalam konteks tanggungjawab warga negara terhadap konteks sosial Apabila seorang individu mempersoalkan konsensus ini Ianya bukan lagi menjadi wacana intelektual Tetapi satu bentuk pengekalan terhadap asas pembinaan negara Justus itu Dewan ini mesti tegas bahawa kebebasan bersuara bukanlah lesen yang boleh digunakan untuk mencipta naratif mengikut selera politik dan merosakkan konteks sosial. Mana-mana pihak yang melangkaui garis merah perlembagaan, tidak kira siapa pun mereka, wajib kita hadapkan dengan tindakan tegas. Tuan Speaker, selaku Ahli Parlimen AMNO dan Barisan Nasional, saya menyambut baik keputusan kerajaan untuk menarik balik pembentangan RUU URA pada sesi kali ini. Kami Ali ahli Abno tidak pernah menolak pembangunan, namun RUU tersebut masih banyak kelompongannya yang menimbulkan keresahan rakyat. Setelah RUU URA mengambil kira 14 syur penambahbaikan yang dikemukakan pada konvensyen URA anjuran Abno pada 3 Oktober tahun lalu. Insya-Allah rakyat akan menerima dengan seadanya. Dan kami akan menyokong apa juga usaha-usaha yang dibuat oleh kerajaan Madani ini. Tuan Speaker, berdasarkan semakan setakat ini kita punya 10 buah hospital pengajar yang sekutu dengan universiti awam. Sebelum ini saya pernah membangkitkan persoalan mengenai isu pemindahan hospital pengajar USIM daripada nilai 9 ke Kota Tinggi Johor. Justifikasi yang diberikan cukup mengecewakan atas alasan kota tinggi merupakan kuasa kuasa luar bandar Tenggara. Hakikatnya di dalam Negeri Sembilan ini masih banyak lagi kawasan dan daerah yang bertaraf luar bandar. Saya menggesa supaya perkara ini dikaji semula kerana pemindahan ini merupakan satu kerugian dan penganiayaan buat kami selaku rakyat Negeri Sembilan. Sekiranya lokasi dinilai tidak bersesuaian, setidak-tidaknya bangunlah di kawasan lain asalkan di D9. Tampin juga ada tanah yang tersedia untuk pembangunan ini. Kami di D9 juga memerlukan perkhidmatan kesihatan yang berkualiti. Tuan speaker, tapi sikit tadi dah sebut Tenggara dari sini. Ah boleh boleh boleh. Saya sebenarnya menyokong. Uh, terima kasih Tuan Yang di-Pertua. Saya menyokonglah apa uh, namanya ucapan daripada Tampin ni tetapi yang dah pergi ke daerah Kota Tinggi tu biarkan. Saya cuma mencadangkan agar IPTA lain mungkin boleh dibuat di kawasan saya okay, setuju tu tanggal tapi asalnya dinilai siapa suruh ubah ke ke kota tinggi ni kalau menterinya datang daripada kota tinggi janganlah ubah-ubah ah, ni tak ah tak payah bergaduh menterinya datang daripada daripada lu, uh, bukan lumut tadi kan dah sokong tadi tu ah, lain biarkan nilai biarkan okay. okay. saja so, jangan pindah-pindah terima kasih <laughs> tuan speaker ucapan bahasa saya tidak sempurna jika tidak menyebut soal FEDA dan penolakan FEDA yang telah menjadi tulang belakang pembangunan negara sejak lebih 6 dekat lalu. Memandangkan tahun ini merupakan tahun permulaan rancangan Malaysia ke-13 dan sebagaimana yang dititahkan tuanku agar rancangan ini memberikan tumpuan kepada kesejahteraan rakyat antaranya perumahan. Sekali lagi saya menggesa agar kerajaan mempercepatkan pindaan akta GSA tanpa penangguhan lagi supaya kekangan perundangan sedia ada tidak terus menjadi batu penghalang. Jika perkara ini melibatkan kebajikan penolongan ke gagal diperkasakan, maka kita bukan hanya sekadar melisikokan kepercayaan mereka terhadap kerajaan sedia ada tetapi kita juga berisiko untuk kehilangan asas sosioekonomi Melayu luar bandar. Tuan Speaker, saya tak nak mengambil masa yang panjang. Itu saja yang saya dapat saya sampaikan setakat ini. Semoga segala pandangan yang dibangkitkan mendapat perhatian kerajaan. Terbang tinggi si burung nuri hinggap sebentar di pohon cemara. Titah tuanku dijunjung tinggi, negara makmur, rakyat sejahtera. Sekian saya menjunjung penuh titah ucapan tuanku. Terima kasih Tuan Speaker. Terima kasih Yang Berhormat Tampin. Seterusnya saya menjemput Yang Berhormat Jasin.